pencemaran bau sehingga mengakibatkan penutupan loji pembersihan air LPA Sungai Semenyih disahkan berpunca daripada loji rawatan kumbahan LRK Indah Water Consortium IWK Bukit Mahkota. Menurut Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor Abdul Halim Maksum, kerja-kerja mengurangkan kesan bau kini digiat dijalankan oleh IWK termasuk menghentikan pelepasan daripada LRK terbabit yang telah dilakukan sejak jam 9.50 pagi tadi. Tambah Abdul Halim lagi, pihak Air Selangor juga telah mengaktifkan pelan tindakan kecemasan bagi membantu pelanggan-pelanggan yang terjejas. Antara yang kita gerakkan ialah kita telah pun menggerakkan lebih kurang 70 lori-lori tangki dan 13 lori jumbo, mana lori yang besar, dan kita telah pun buka pusat khidmat setempat di 11 kawasan, di semua kawasan-kawasan yang terlibat. Contohnya di Petaling ada 4 pusat khidmat setempat, di Hulu Langat ada 3 pusat khidmat setempat, Kuala Langat 1, Sepang 3, ini termasuk Putrajaya. Dan manakala lori tangki kita gerakkan dan kita bantu kawasan-kawasan yang kritikal, terutamanya di hospital, macam di Hospital Serdang misalnya, kita gerakkan 2 lori jumbo ke Hospital Serdang. Pencemaran bau di LPA Sungai Semenyih menyebabkan 348 kawasan dengan 328,957 akaun pengguna terputus bekalan air. Bagaimanapun, setakat petang tadi, pihak Air Selangor belum dapat menjangkakan tempoh pemulihan bekalan. Menurut Air Selangor, punca dan pihak yang bertanggungjawab menyebabkan pencemaran sumber air ini sedang dikenal pasti dan perkembangan berkaitan insiden akan dimaklumkan dari semasa ke semasa.